Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izzi Mufradat pada kali ini akan menerangkan satu lagi lafaz dalam Al-Quran, iaitu lafaz amwatun. Lafaz amwat adalah bentuk jamak daripada perkataan mayitun yang bermaksud yang terpisah daripada kehidupan. Lafaz amwat disebut sebanyak 6 kali dalam Al-Quran, iaitu dalam surah Al-Baqarah ayat 28 dan 154, surah Ali Imran ayat 169, surah An-Nahl ayat 21, surah Fatir ayat 22 dan surah Al-Mursalat ayat 26. Penggunaan kalimah amwatun di dalam Al-Quran mengandungi 3 maksud. Yang pertama, ia bermaksud yang mati, seperti mana yang terdapat dalam surah Al-Baqarah ayat 154, surah Al-Mursalat dan surah An-Nahl. Kedua, ia bermaksud belum wujud atau masih dalam bentuk air mani, seperti mana yang terdapat di dalam surah Al-Baqarah ayat 28. Ibnu Qutaibah berkata, ia bermakna nutfah, iaitu air mani di dalam rahim. Ketiga, amwatun bermaksud orang kafir, sebagaimana yang terdapat dalam surah Al-Baqarah ayat 154. Juga terdapat dalam surah Ali Imran dan surah Fatir. Ada juga yang mengatakan amwatun di dalam surah Al-Baqarah ayat 154 ialah Allah melarang menamakan bagi mereka yang terbunuh di jalan Allah sebagai orang yang mati, tetapi mereka ini dinamakan syuhada yang hidup di sisi Allah serta mendapat kurniaan. Syukran jazilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.